Yang dihormati Timbalan Pesuruh Jaya Polis Datuk Abdul Razak bin Muhammad Yusuf Timbalan Ketua Polis Pahang Yang Hormat Datuk Haji Badlishah bin Haji Alauddin Imam Besar Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan Yang saya raikan tetamu kita pada hari ini Barisan Pegawai dan Anggota Polis Ibu Pejabat Kontijen Polis Pahang Barisan Pegawai dan kaki tangan Masjid Negeri Sultan Ahmad Satu Kuantan Muslimin Muslimat yang dikasihi sekalian serta seluruh warga Sang Saka Biru Hadirin yang dikasihi sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah dapat kita berkumpul pada malam ini untuk bersama-sama kita mendengar satu forum bicara pahlawan yang bertajuk Islam dan keberanian Forum Bicara Pahlawan ini akan menampilkan dua orang panelis Panel yang pertama iaitu yang hormat Datuk Haji Badlishah bin Haji Alauddin Imam Besar Masjid Negeri Sultan Ahmad I Manakala panel yang kedua ialah yang dihormati Timbalan Pesuruh Jaya Polis Datuk Abdul Razak bin Muhammad Yusof Timbalan Ketua Polis Pahang oleh itu, tanpa membuang masa, majlis mempersilakan yang hormat Datuk Haji Badlishah Shah bin Haji Alauddin, Imam Besar Masjid Negeri Sultan Ahmad I untuk meneruskan forum pada malam ini. Falnya tafadhal mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Kama yang bagi li jalali wajhikal kareem wa li azeemi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi Wa ala alihi wa sahbihi wa salim Nawaitu ta'alluma wa ta'lim Wa tazakura wa tazkir Wa nafa'a wa intifa'a Wa ifadah wa istifadah Walhasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi Wa du'a ilal huda Wa dalalah alal khair Ibtiqa'a wajihillah wa mardatihi wa kurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala Terima kasih yang berusaha Al-Fadhil pengacara majlis Yang saya hormati rakan bicara huara Timbalan Perusahaan Polis Datuk Abdul Razak bin Muhammad Yusuf Timbalan Ketua Polis Pahang Para pegawai sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan Khususnya seluruh warga sang saka biru Mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian Malam ini kita berada di dalam forum Bicara Pahlawan Membawakan tajuk Islam dan Keberanian format forum ini tidak ada soalan hanyalah huraian daripada panel-panel moga-moga perbincangan kami pada malam ini memberi manfaat hadirin hadirat sekalian salah satu daripada sifat yang perlu ada kepada setiap orang Islam adalah sifat berani siapa berani dia terpuji siapa penakut dia hanyut apa tanda muslim sejati di jalan Allah berani mati apa tanda anak jantan hidup mati atas kebenaran? Apa tanda manusia terpuji pada yang benar dia berani. Apa tanda manusia berani? Musuh datang dia menanti. Apa tanda manusia berani? Mengelak musuh pantang sekali. Wahai pemuda bijak bestari, pakai olehmu sifat berani. Bulatkan tekad teguhkan hati di jalan Allah tempatmu mati. Wahai pemuda intan di karang Sifat berani hendaklah pegang Pantang anak jantan berbalik belakang Bercawat eko dalam gelanggang Wahai pemuda kuatkan iman Pakai olehmu sifat pahlawan Berani tidak membilang lawan Takut melanggar pantang larangan Namun tuan-tuan sayangnya hari ini Keberanian di kalangan masyarakat kita Ada kalanya salah pasang salah diletakkan. Berani hanyalah pada ketika-ketika tertentu. Contoh, berani memandu kereta laju-laju. Berani bawa motor tak pakai helmet. Berani potong double line. Berani kalau yang setengahnya pakai seksi-seksi. Berani buat konten TikTok yang tak apa-apa kadang-kadang. Dan bagi kita pula orang yang berani, diintirah berani kalau dia berani menikah seorang lagi. Beranilah orang itu jawabnya. Justru malam ini kita akan melulusuri apa pengertian berani itu sendiri. Dan saya tidak bersendirian kerana kita akan ditemani bersama tokoh yang kami kira sangat sesuai bercakap tentang perkara ini. Iaitulah Dato' Abdul Razak bin Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Polis Pahang. Ramai orang yang tak berapa perasan dengan Dato' Razak ini. 23 Ogos yang lalu beliau telah dilantik sebagai Timbalan Ketua Polis Pahang. Maknanya hari ini tak sampai sebulan lah Baru 29 hari berada di bumi Darul Makmur ini Dia orang yang sangat humble Sempoi lah kata orang utara Kalau berselisih dengan dia Ada orang tak tahu pun dia ni Begitu hebat sekali ketokohannya Tapi bagi kami di masjid negeri Seperti biasa kami ni jenis kena bareh Kita kena bareh Kita kena ini bukan sebarang orang Yang dihantar petugas ke negeri Pahang ini kerana seperti yang kita semua maklum Datuk Abdul Razak ini merupakan anggota unit 69 Komando Dan beliau juga merupakan satu-satunya Penerima Pingat Seri Pahlawan Gagah Perkasa Ataupun SP Yang masih aktif berkhidmat Di dalam pasukan PDRM setakat ini Untuk pengetahuan saudara-saudari sekalian Seri Pahlawan Gagah Perkasa ataupun SP ini Dia adalah pangkat yang tertinggi Antara lima pangkat dalam darjah-darjah gagah perkasa dan merupakan darjah kesatria agung yang penuh keberanian dan hanya akan dianugerahkan untuk rakyat Malaysia yang telah menunjukkan keberanian tertinggi dalam situasi luar biasa dan sangat berbahaya. Dan ianya merupakan antara darjah ke-8 antara 10 darjah anugerah diraja Malaysia. Dan dia juga merupakan anugerah yang tertinggi sekali di dalam senarai keutamaan anugerah persekutuan. Dia begini, ini saya share. Kalau dari susunan pingat, ni datuk dia tak ada masalah. Dia orang tasawuf ni dia tak ada unjuk pun tak ada, tak ada masalah cerita. Dari segi susunan, Seri Pahlawan Gagah Perkasa SP ni nombor satu. Kalau dalam istana, dia nombor satu. Belakang dia, Darjah yang maha utama kerabat diraja Malaysia DKM Biasanya dianugerahkan untuk pertabalan Pertuan Agong Belakang itu adalah darjah utama Seri Mahakota Negara DMN DMN ini untuk Raja Mahesuri Agong Dan juga Raja-Raja Melayu Bawah itu Seri Maharaja Mangku Negara Ataupun SMN Yang kita panggil Tun Lelaki Tun kalau isterinya Tuh Puan Belakang dia Seri Mahkota Seri Setia Mahkota SSM Tun juga itu yang lima paling utama. Dia duduk paling depan sekali. Dan ada satu lagi pingat, dia panggil Panglima Gagah Berani, PGB. PGB ni walaupun dia pingat Panglima Gagah Berani, tapi dia duduk senarai ke-19. Yang ni nombor satu. Baik tu allowan dia berbeza. Allowan tak boleh cerita lah. Esok dia suruh belanja pula tiap-tiap hari pula-pula ni. <laughs> ni pingat ada allowan ni. Bukan tiga angka, empat angka juga. Dan beliau ini telah terlibat dalam pelbagai bentuk operasi sama ada di hutan belantara, di bandar, di sepadan, perairan negara. Banyaklah operasi yang beliau telah ceritai Ops bersih yang keempat misalnya, dia telah menggeledah dan mematikan tidak kurang daripada 73 set jerangkap samar di sepanjang sempadan Malaysia, Thailand. Dan nama beliau begitu harum apabila berjaya di dalam Ops subuh. Iaitu beliau telah berjaya menyelinap masuk ke kubur musuh dan berbincang secara bersemuka dengan ketua kumpulan Al-Ma'unah lebih daripada dua jam sehingga musuh menyelah hari tanpa ada pertumpahan darah. Dan tokoh yang tuan-tuan nampak di hadapan ini, ini legend. Dia adalah President World Police Skydive, Skydiving Association WAPSA dan juga pemegang sayap para jump instructor. Parachute jump instructor. Dan selain kepakarannya dalam selam tempur Dan kalau tengok lambang-lambang yang ada paju dia Tak pernah tengok pada orang lain ada Antaranya Pandura tu tak semua orang ada Ini rahsia lah tak cerita lah di sini ya. Memang berani lah Jadi kita bawa dia Dia terbukti berani Nanti kita akan dengar daripada Datuk macam mana berani itu dapat dijelmakan. Cuma peringkat saya kita terangkan contoh-contoh dalam Islam. Hadirin hadirat sekalian. Dalam Islam siapakah antara tokoh-tokoh yang boleh kita contohi dari sudut keberanian? Tak lain tak bukan sudah pastilah bagi kita banyak hari antara hari takkan semulia hari Jumaat, banyak nabi antara nabi takkan sehebat Nabi Muhammad. Banyak redup perkara redup, redup alamat hari nak hujan, banyak hidup perkara hidup, cara hidup Nabi Muhammad sentiasa jadi teladan. Tuan-tuan nabi kita ini seorang yang sangat berani. Kenapa Nabi sangat berani? Kerana dia dididik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan tengok dalam Quran Allah Taala kalau ayat yang mendidik keberanian pantang unduh. Contohnya di dalam surah Al-Anfal ayat 15 sampai 16. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zakhfan fala tuwalluhumul adbar. Wahai orang-orang beriman, kalau engkau berhadapan dengan musuh, jangan kau beri belakang kau pada musuh itu. Oh itu ayat simbolik betul. Artinya jangan lari, jangan undur. Wa may yuwallihim yawma idzin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutakhayyiran ila fi'atin faqad ba faqad ba bi ghadabin min wa ma'wa jahannam wa bisal masir. Dan siapa yang memberi belakang kepada musuh Kecuali dia berundur untuk nak melakukan muslihat dalam peperangan atau untuk bergabung dengan pasukan lain maka kalau selain dari itu dia berundur kerana takut maka dia dapat kemurkaan Allah tempat dia di neraka jahanam itulah sebuah tempat kembali Allah didik nabi hidup jangan takut dan nabi kita memang seorang yang sangat berani ada satu kisah kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahsanan nasi wa kana ajwal nasi wa kana nas. Nabi ni kata dia orang yang paling baik, paling tak kedekut, maknanya pemurah dan asja'an nas, paling berani sekali. Sahabat pun tanya tara mana beraninya Nabi? Wa laqad fazi'a ahlul Madinah zat al Kami pernah dulu satu ketika waktu malam terdengar satu dentuman di Madinah boom, kuat betul. Fantalaqan nas qibala saut. Orang semua takut, terkejut dan mereka nak pergi siasat. Bunyi apakah itu? Fatalaqahum Rasulullah rajian wa qad sabaqahum ila saut. On the way orang Madinah nak pergi siasat, selisih dengan Nabi. Rupanya Nabi pergi dulu. Nabi berseorangan dah pergi siasat dulu dan kata Anas wahwa ala farasin li Abi Talha orien fi onuki seif dan dia masa itu menunggang kuda dengan membawa pedang terhunus. Kuda tu bukan kuda dia, kuda Abu Talha dia pinjam sebab dia dengar dia terus pergi siasat. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Begitu berani sekali Nabi. Sebab itu sepanjang sejarah Nabi baginda terlibat dalam 101 operasi peperangan. 28 ghazwah dan 73 sariah. Apa beza ghazwah dan sariah? Ghazwah ni Nabi sendiri jadi general, yang sariah ini Nabi tak hadir kerana faktor-faktor kesihatan dan sebagainya, tapi sahabat yang jadi panglima-panglimanya. Begitu juga contoh yang lain, kata Amr bin Auf radhiyallahu anhu, Nabi ni berani kata dia. Pernah semasa perang Khandaq... Nabi gariskan satu garisan Nabi kata kamu semua gali sini kita buat parit dalam untuk berlawan dalam peperangan Ahzab perang parit. Sahabat pun galilah lubang. Tiba-tiba mereka jumpa batu besar putih bulat. Macam guli cantik. Bersinar-sinar. Mereka cuba nak pecahkan batu itu tetapi gagal. Banyak alat-alat patah ketika nak memecahkan batu itu. Maka kami pun mengadulah kepada Nabi Ya Rasul, jumpa barang pelik gini, gini, gini Apa respon Nabi? Tak apa, aku turun Dia sendiri turun Maka dia pun pinjam keroba daripada Salman Al-Farisi Pahat tukul yang besar itu Dia pukul dengan sekali pukul Kong, Batu itu terbelah Mengeluarkan cahaya yang terang benderang. Kemudian Nabi pun bertakbir Allahu Akbar Sahabat pun takbir sekali Nabi ketuk sekali lagi, kong tiga kali Nabi buat keluar cahaya sehingga semua orang mengucapkan takbir. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Baik itu kata Ali bin Abi Talib, kami dulu zaman Nabi bila perang telah menjadi begitu sengit, kami akan cari Nabi. Apa sebab? Kerana ketika itu tidak ada seorang pun yang lebih berani dekat dengan kawasan sempadan musuh melainkan Nabi saja. Bila dah sengit ada orang berundur, berundur, berundur. Dak Nabi dia ke depan, ke depan, ke depan. Hadis riwayat Ahmad dan juga Al-Nasa'i. Sayyidina Ali cerita lagi dalam perang Uhud. Pernah Ubay bin Khalaf seorang musuh dia maju meluru dengan kudanya nak membunuh Nabi guna senjata. Lalu dia mengatakan, "Wahai Muhammad, aku takkan selamat kalau engkau selamat." Orang ramai pun kata, "Ya Rasulullah, biarkanlah kami pukul dia ya Rasulullah apa kata nabi khalu anhu fa akhadha al harbata fa jazalahu biha yaqulu ramahu biha kata nabi biar dia dia datang nak cabar dia jual aku beli nabi ambil sebilah senjata nabi baling tepat kena pada dia yang sedang berada di atas kuda sama juga dalam peperangan Hunain ketika orang Islam bertempiaran lari kerana diserang hendap oleh kaum Hawazin dengan panah nabi ketika itu menaikkan semula semangat anggota dan sahabatnya kata nabi Nabi la kadhib ana banu abdul mutalib kata nabi dengan penuh berani nabi mengatakan aku ni nabi hidup aku tak pernah menipu ini keturunan abdul mutalib wah orang pun jadi semangat balik dia pun berlawan balik dengan orang-orang Hawazin dia perang Hunain ni Perang yang berlaku selepas pembukaan Kota Mekah dan saya nak share dengan tuan-tuan sejarah Perang Hunain kerana inilah satu-satunya perang yang mana orang Islam mendapat rampasan harta terbanyak dalam sejarah. Tak pernah orang Islam perang dapat harta sebanyak itu. 70 musuh 70 orang Islam terbunuh, 70 orang bukan Islam dibunuh, 6000 orang ditawan. Rampasan ketika itu 24,000 ekor unta. 40,000 ekor kambing dan 4,000 wakih perak. Satu wakih bersamaan 213 gram. Kenapa berhata rampasan banyak? Kerana orang Mekah bila dia takut dengan Nabi, dia keluar, dia bawa semua barang dia. Termasuk almari, pintu, tingkap, semua dia bawa keluar. Begitu takut sekali. Sebenarnya tuan-tuan Nabi kita dia dah berani ni bukan sejak dia sejak dilantik jadi nabi dia memang daripada mula pun dia berani masa mula-mula dakwah dia dah berani pernah puak-puak Quraisy jumpa dengan Abu Talib mereka kata wahai Abu Talib serahkan Muhammad pada kami dia ni dah mengganggu gugat keharmonian antara kabilah dia bawa pahaman-pahaman pelik rosak perpaduan kita kata Abu Talib dah balik ni anak saudara aku jangan kacau datang lagi kali kedua mereka tawarkan wahai Abu Talib kami tahu kamu sayang sangat pada Muhammad tapi tak apalah kami gantikan dengan satu orang lelaki laki sama spek macam Muhammad juga namanya Amara ibnul Walid kami gantikan untuk engkau bagi Muhammad pada kami kata Abu Talib pergi balik kali yang ketiga orang Quraisy datang wahai Abu Talib ini last warning kalau tidak serahkan Muhammad kami akan boikot. Kami akan pulaukan seluruh keturunan kamu. Bila dia main ugut keturunan, lantas Abu Talib pun panggil Nabi, "Ya bna akhi, wahai anak saudara. Inna, inna qawmaka inna qaumaka qad ja'uni. Tadi saudara mara kau datang. Faqalu kadza wa kadza." Dia cakap macam-macam lah yang tak baik tentang kau begitu dan begini. Fa baqi alayya wa ala nafsika wa la tuhammilni min al-amri ma la utiku anah. Kata Abu Talib Aku nak biar kau buat keputusan Yang penting kau jaga diri kau sendiri Cuma aku dah tua Jangan bebankan satu benda yang aku tak mampu menanggungnya macam dulu lagi Apa jawapan Nabi? Ini jawapan orang berani Kata Nabi Ya Ammi Lawudi'ati syamsu fi yamini Walqamaru fi yasari ma taraktu hadzal amra hatta yuzhirahu Allah taala wa ahlika fi talabi wahai pak saudaraku andainya matahari diletak di tangan kananku bulan diletak di tangan kiriku untuk aku tinggalkan kerja dakwah ini takkan aku tinggalkan sama ada aku menang atau aku mati kata nabi hadis riwayat imam baihaqi Antas kata Abu Talib, "Abdi ala amrika wa fa'al ma ahbabta fa wallahi la usallimuka li syai' abada." Tak apalah, buatlah kerja engkau wahai Muhammad, buatlah apa yang kau suka demi Allah, aku takkan serahkan kau kepada siapa-siapa pun sampai bila-bila. Jadi Nabi kita memang berani. Sama juga sahabat-sahabat. Nabi didik mereka jadi orang berani. Sahabat punya keberanian tuan-tuan tak payah ceritalah. Begitu hebat sekali. Kalau Khalid Ibn Al-Walid itu diiktiraf sebagai being the best military commander in human history. Dia komander tentera yang paling terbaik dalam sejarah. Dia punya makam di Syria. Di Damsyik, Syria. Pada makam dia dicatatkan peperangan dia. Hampir 50 peperangan. Dan dia tak pernah kalah sekali pun. Dan ada 14 peperangan Khalid Al-Walid yang paling diingati. Ada empat, empat, perang di Semenanjung Arab. Ada lima perang dia dengan Sasanid di Iraq. Lima peperangan dengan kerajaan Byzantium di Syria. Dia pernah kalahkan 240 ribu tentera Byzantium dengan hanya 46 ribu kekuatan anggota saja zaman dia. 14 general dia kalahkan dengan tangan kosong saja. Dia punya gagah. Tempur tanpa senjata, 14 general mati di tangan dia. Di Arab kalau nak berperang dia ada mubarazah fardiyah. Ada duel, dia ada lawan dulu. Dia lawan tangan kosong Khalid Al-Walid. Ketika dia meninggal orang mandikan jenazah dia pusing-pusing badan, ada seratus parut depan dan belakang. Luar biasa sekali. Itu satu contoh saja Khalid Al-Walid. Belum lagi cerita sahabat-sahabat yang Nabi. Kalau tuan-tuan ingat ada cerita dialog antara Rostam Farokhzad Rostam Farokzad ni, Commander-in-Chief of the Sassanid Persian forces, panglima tiga bintang, panglima Parsi. Semasa makrokah kaudisiah bulan November tahun 1936, Rostam ini bukan calang-calang panglima Parsi. Dia memimpin angkatan 80,000 tentera dan ada 33 gajah perang. Panglima besar. Ketika dia dengar orang Islam nak bergaduh Nak berperang dengan dia Dia hantar utusan pergi semak Kalau pergi tanya orang Islam Apa sebab dia nak serang kita Pergi uruskan Hantarlah utusan jumpa Khalid Al-Walid Khalid Al-Walid kata Aku busy lah nak jumpa orang macam ni Dia hantar Rabi'i bin Amir radhiyallahu anhu. Rabi'i bin Amir ini tuan-tuan Bukan general pun Agak saya mungkin lieutenant colonel ini. Dia hantar lieutenant colonel je Padahal Amru Al-As dia punya panglima, panglima one star, two star, three star, ramai lagi. Sa'ad bin Abi Waqas, Musana Al-Harith, Huzaifah Al-Yamani, Nu'man Ibn Muqarin, Abu Ubaid, Hisham bin Utbah, Abu Layla. Kalau seorang lagi yang paling popular, Kok Kok Ibn Amru. Ini ah ini 69 komando. Kok Kok Ibn Amru ni dia satu-satunya zaman Omar menubuhkan SOF. Zaman Sena Omar diwujudkan Special Operation Forces. Kok Kok ini antara yang terlibat dalam Special Operation Forces dia pernah musnahkan unit tentera elit Parsi di Kazima daripada kumpulan kok-kok ini tapi Khalid Al-Walid tak hantar pun panglima-panglima kanan dia hantar Rabi'at bin Amir saja bila hantar Rabi'at bin Amir Rostam terkejut dia gender three star cakap boleh kena dia tanya apa hal kamu semua datang nak berlawan dengan saya Rabi' bin Amir ni dah dididik berani. Tuan, kami datang untuk membebaskan Tuan daripada kegelapan kepada cahaya. Daripada jadi hamba kepada manusia supaya jadi hamba kepada Allah. Masuk Islam, Tuan selamat. Sekian, terima kasih. Dia belah. Berani tak berani bercakap dengan General Trista. Tapi kalau kita cerita teka-teki pada malam ni, di kalangan ramai-ramai sahabat Nabi, Siapa paling berani sekali? Soalan ini pernah ditanya oleh Ali bin Abi Talib. Ada satu Syekh Maulana Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Dia buat buku Hayatul Sahabah. Ada satu riwayat daripada Al-Bazar. Sayyidina Ali dalam ucapan dia tanya kepada orang ramai. Akhbiruni man asja'un nas. Beritahu saya siapa kau orang yang paling berani yang kamu kenal. Apa jawapan orang ramai? Antah. Yang paling berani tuan lah Wahai Ali Siapa lagi yang paling berani Ya kita akui Ali ni salah seorang lagi Sahabat Nabi memang sangat berani Sehingga kan ada satu kata yang masyhur La saifa illa zulfiqar Wa la fata illa Ali Tidak ada pedang sehebat pedang zulfiqar Dan tak ada pemuda yang berani Seberani Serina Ali Ali berani Itu no doubt about it Itu fakta Ali dia ganti Nabi tempat tidur Masa hijrah Itu bukan main-main tuan-tuan 50 pemuda bersenjata Dia boleh baring Tak ada senjata Kena orang kering je boleh buat begitu Ali dia ikut semua perang zaman Nabi Kecuali perang tabuk saja Dia tak pergi Kerana Nabi suruh dia Incaj Madinah Kerana musuh ada Buat satu operasi juga Untuk merosakkan Madinah Dia jaga Madinah Satu tu dia tak pergi Dan dia ni adalah Pakar Mubarazah Fardiyah Mubarazah Fardiyah ni duel, perang tanding. Dia harap dia dia sebelum lawan besar dia lawan berdua dulu, bersilat dulu berdua. Dan Ali menang semua Mubarazah Fardiyah. Dan dia adalah panglima perang semasa perang Fadak dan juga operasi di luar di semenanjung Arab khususnya di Yaman di sebelah bawah dia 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 yang terlibat. Dan dia juga adalah kawalan rapat Nabi semasa perang berkecamuk dalam perang Uhud dan perang Hunain. Ada satu peristiwa peristiwa Hatib bin Balta'ah. Sayyidina Ali juga yang selesaikan. Hatib bin Balta'ah ni, ni cerita panjang, cerita saya ringkaskan. Hatib bin Balta'ah ni sahabat Nabi. Veteran perang badar. Nabi sayang dia. Ketika Nabi nak pergi ke Mekah, Fatahul Mekah, dia tulis surat, bocorkan rahsia Nabi nak ke Mekah. Surat tu bukanlah dia nak bocorkan strategi. Dia hanya pesan pada saudara-saudara dia di Mekah, jaga-jaga kami nak datang. Kalau perlu nak cari bekalan apa Beras ke apa simpan siap-siap Sebab kalau kami datang ni mungkin kedai tutup apa semua. Dia pesan cara baik Tapi salah dari segi strategi Maka bila peristiwa bocor maklumat ni berlaku Nabi dapat tahu Siapa yang bagi tahu Nabi Nabi ada special brand Siapa special brand Nabi Jibril Wah kalau dah Jibril special brand habis Special brand seluruh dunia tak boleh lawan Jibril Dia nampak kita, kita tak nampak dia dia beritahu kepada Nabi detail lah. Ada surat on the way. Dia dah post pakai kuria. Satu orang perempuan. Sekarang ni dah sampai sekian-sekian tempat. Nabi bila dapat maklumat itu. Nabi panggil dia punya komando tiga orang. Ini 69 komando dia lah. Ada tiga orang yang paling rapat untuk dia beri operasi sulit-sulit. Ali, Zubair, Mikdad. Tiga orang ni tiga serangkai. Ali, Zubair, Mikdad. Tiga-tiga ni penunggang kuda paling laju zaman itu. Maka kata Nabi wahai Ali pergi ke satu tempat nama Raudatul Khah satu kawasan kejar satu orang perempuan bawa surat dapatkan surat tu bawa balik Ali ni dia komando beres bawah dia tak tanya perempuan tu pakai baju apa kuda apa surat apa ceritalah sikit gini tak ada beres bawah pup dia terus kejar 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 dapat dia bila dia sampai jumpa perempuan ini dia pun tahan faqulna akhrijil kitab kata Ali kok bawa keluar surat perempuan ni berkata faqalat ma ma'i kitab eh surat apa ni apa apa surat apa surat oh sangat kata surat surat apa ni surat apa ni ali komando tuan-tuan dia bukan peduli la tukhrijanal kitab aw la nuqiyal kok bagi saya sekarang atau saya telanjangkan kok sekarang juga tengah pada pasir ni zaman tu tak ada suhakam tak ada masalah oh, boleh je ya. nak buat apa-apa okey ni cabut je baju dia zaman itulah Perempuan ni takut kalau telanjang tengah padang pasir habis banyak tu menentang-mententang buah. Bahaya. Jadi dia pun serahkan surat. Ali tak tahu surat ni apa. Patah balik ke Madinah buka. Nabi panggil surat sulit. Panggil Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab baca. Rupanya surat tu detail. Pergerakan daripada Madinah pukul berapa, kekuatan berapa, sehingga di mana. complete. Lantas Umar Al-Khattab ni dia garang. Ya Rasulullah, da'ni adrib unku hazal munafiq. Ya Rasulullah, keluarkan arahan sekarang saya akan kerat leher dia sekarang juga. Umar Al-Khattab garang. Jadi kata Nabi, jangan wahai Umar. Ilnahu qad shahida Badran. Kata Umar, jangan. Aku hormat Hatib sebab dia veteran perang Badar. Dia Nabi ni dia ada satu tabiat, ni kita kena ikut tabiat ni. Nabi sangat menghargai veteran pasukan keselamatan sampai kata nabi a'malu ma syi'tum wajabat lakumul jannah wahai veteran perang badar buatlah apa yang kau nak sebab engkau semua memang dah masuk syurga semua dah ni hadis bukhari nabi sayang bekas-bekas pejuang-pejuang ini kisah hatib bin balta'a ni ada direkodkan dalam quran kalau tuan-tuan rajin buka quran surah ammum tahlah ayat yang pertama jadi Ali memang berani. Itu fakta. Dan Ali pun respon, "Ya, amma ini ma baraztu ahadan illa intasafat minhu." Aku ya, memang betul. Tidak ada seorang musuh pun yang maju ke depan berjumpa dengan aku melainkan aku akan pasti tumpahkan. Asal dia keluar baris aja, aku habiskan. Dia keluar baris aja, aku habiskan. Kata Sayyidina Ali, "Walakin akhbiruni bi asja'in nas." Tapi bukan aku orang paling berani. Beritahu aku siapa orang paling berani. Sahabat semua heran. Eh, Entel lah paling berani. Kata Ali, tak. La alam faman. Siapa wahai Ali, kami tak kenal. Siapakah orang yang dikatakan paling berani? Kata Sina Ali, orang paling berani adalah Abu Bakar. Terkejut semua orang. Abu Bakar? Ya, kata Ali. Abu Bakar ni dipertahankan Nabi sejak daripada kita Islam belum kuat lagi. Aku ni semua ni jadi hebat ni sebab Islam dah ada kerjaan. Zaman itu Abu Bakar defend Nabi luar biasa. Walaqad raaitu Rasulullah wa akhazalhu Quraisy fahadha yahjba wa hadha yutlituhu wa huwa yaqulun antallazi ja'altal ilaha ilahan wahida. Masih di Mekah dulu orang Quraisy bully Nabi, reging macam-macam. Dia bila Nabi berjalan dia buat bulatan, kepung Nabi, pegang badan, goncang-goncang badan Nabi. Eh Muhammad, kamu nak jadikan tuhan yang banyak sebagai satu saja? Satu malam cukup, berebut kita nanti. Biarlah ada beratus-ratus Tuhan. Dia marah pada Nabi. Siapa yang bela Nabi ketika itu? Tanya Ali. Ali kata yang bela Nabi adalah Demi Allah Fawallahi madana minna ahdun illa Abu Bakar. Tak ada orang pun yang ke depan defend Nabi ketika itu melainkan Abu Bakar saja. Abu Bakar tolak semua orang-orang ni. Abu Bakar kata, Wailakum, celaka engkau semua. Ataktuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Adakah kau nak seksa satu orang yang hanya dia nak mengatakan Tuhan dia Allah? Dia bukan buat jahat pada engkau. Abu Bakar yang Nabi. Sebab itulah tuan-tuan. Sifat berani ni kita kena ada. Dalam perjuangan ulama-ulama dulu semua berani-berani. Sebab itu kita tak setuju kalau kita ada orang mengatakan bahawa bila kita dah kuat agama kita jadi tak berani. Ada orang kata orang tarikat tasawuf penakut lah sibuk ganti tasbih. Ini semua tak betul. Dulu zaman penjajahan yang berjuang, berjuang, berjuang semua ini adalah ciri daripada para ulama. Saya ambil contoh. Cerita hai British kita dah beritahu lah minggu lepas. Zaman Jepun. Masa zaman Jepun di Nusantara, rakyat ketika itu diwajibkan tiap-tiap pagi buat beberapa ritual. Ini Jepun punya kerja. Antaranya kita dikendaki tunduk hormat kepada bendera Hinomaru. Bendera Jepun. Kita kena nyanyi lagu kebangsaan Kimigayo dengan sekere. Kemudian kita kena tunduk hormat kepada Tenoheka. Tenoheka ni His Majesty the Emperor of Japan. Dengan cara membongkokkan badan ke arah Tokyo. Yang kita di Kuantan. Dia suruh kita rokok pagi-pagi. Kemudian dia suruh tunduk arah matahari. Nyanyi lagi lagu Jepun. Itu lagu Jepun memang banyak zaman dulu kena nyanyi. Itu yang arwah Piramli dia masukkan satu lagu yang orang-orang Melayu, orang tua dulu kena nyanyi. Lagu Aikoku Kaushin. Tuan-tuan mungkin tak kenal lagu Aikoku Kaushin. Tapi itu yang dinyanyi atas tikau terbang. Cerita Laksmana Doremi. Mio tokai no sora kekete kyoji sikakukaka kea keba itu bukan lagu tipu lagu tu lagu tu lagu yang diwajib dinyanyikan oleh orang-orang kita zaman penjajahan Jepun lihatlah langit yang cerah matahari yang terbit tinggi roh di langit dan di bumi memenuhi semua hati Oyashima Oyashima ni nama nama lain bagi Jepun bagi kita yang tak ada jiwa perjuangan kita layannya Bereh boh, nyanyi lagu Jepun pun nyanyilah. Janji boleh pergi kerja, sudah. Bereh boh, tunduk pun tunduklah. Tapi ketika itu para ulama, Kiai, dia tiupkan semangat lawan. Mu tunduk ke Jepun tu, mu tunduk ke matahari. Seolah-olah mu sembah matahari. Dia lawan, akhirnya bangkitlah ramai Kiai-Kiai, Tengku Syekh Abdul Jalil, ni masjid syuhadat, di piling di Aceh Utara. Kiai Haji Zainal Mustafa ni pesantren Sukamanah di Singaparna. Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Ash'ari, pesantren Tabu Iring di Jombang, Jawa Timur. Pengasas Nahalatul Ulama. Begitu juga Ki Bagus Hadi Kosomo. pengasas Muhammadiyah. Termasuklah ayah anda kepada Hamka Haji Abdul Karim, Amrullah Haji Rasul dan ramai lagi. Mereka ni meniupkan semangat, berani melawan. Tuan-tuan kena ingat, ulama' tarikat berani semua. Kalau ustaz-ustaz yang biasa ni, Pemberontakan golongan petani ke atas Belanda di Cilegon tahun 1888 hasil daripada kobaran oleh Kiai Abdul Karim yang merupakan pemimpin tarikat Qadariyah. Begitu juga pendukung tarikat Samania jihad kepada Belanda di Pelembang tahun 1811. Siapa tak kenal Beliau Said Beliau Zaman Said Nursi. Ini tokoh tasawuf, pejuang kemerdekaan di Turki. Nasabandiah dia. Hadir. Begitu juga Imam Syamil Dagestani Naqsyaban. Ini seorang sufi yang masyur dalam tarikat Naqsyaban 25 tahun dia ketuai perjuangan menentang Rusia. Begitu juga Syekh Abdul Qadir Al-Jazair. Dia ni adalah syarif ataupun mursyid tarikat Qadiriyah. Perancis pernah tangkap dia masukkan dalam penjara di Perancis. Dalam Perancis, dalam penjara tu pula di Islam ke ramai pula orang lagi. Ini hebat tak hebat. Dan sampai sekarang ada satu bandar di Iowa, Amerika Syarikat. Di bandar Al-Qadir yang terletak di Clayton County di Iowa. Al-Qadir itu diambil sepenuh nama Syekh Abdul Qadir Al-Jazair. Begitu hebat sekali. Begitu juga Syekh Omar Mukhtar. Ini pejuang sufi tarikat sanusiah Ada ramai lagi. Jadi saya simpulkan untuk kesimpulan saya. Orang Islam mesti berani. Tapi berani yang diletakkan pada tempat yang betul. Cuma masalah kita mungkin Datuk boleh terangkan juga kepada kita bagaimana nak mendapatkan keberanian ini berdasarkan pengalaman dia yang pernah berhadapan dengan musuh yang nyata. Jadi kita dengan penuh hormat takzimnya silakan pada Datuk untuk menyambung perbicaraan ini. Silakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على آله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم إلهي انت مقصدي ورضاك مطلبى اعطني محبتك ومعرفتك يا سرمتي رئيس المجلس دكتور امام tuan para peserta apa para hadirin di masjid yang indah masjid negeri Pahang ini sebenarnya uh, itulah datuk duk puji saya sangat takut juga sebab apa ni orang kata kalau puji ni takut ain kan uh, jadi masya-allah lah kan dan orang-orang yang kalau kita tengok di di tanah-tanah Arab tu kadang-kadang rumah dia besar-besar dia tertulis tu masya-Allah. Kan. Tabarakallah supaya takut terkena air. <coughs> Jadi uh, permulaan saya tadi tu bacakan subhanakala ail malana illa ma alam tanah. Para malaikat sendiri pun berkata kepada Tuhan dia tak tahu apa. Kan melainkan apa yang Tuhan bagi tahu pada dia. Kan jadi saya, malaikat kata macam tu. saya apalah lagi. <coughs> Jadi, uh, sebenarnya, saya buat disclaimer awal-awal lah, Datuk. Kan. Sebenarnya, terus terang saya katakan, memang tidak ada pendidikan formal dalam agama ni. Ha. Masa kecil-kecil dulu, saya sekolah Iskandar. Sekolah Iskandar tu sekolah, ni lah orang putih lah. Kan? Lepas tu sekolah Sultan Hamid College. Sultan Hamid College ni sekolah Tun Dr. Mahathir dulu. Tengku Abdul Rahman dulu sekolah tu. Ha, tu sekolah tu lah sekolah orang putih. Mana ada mengaji sekolah tu. Dan masa saya sekolah dulu, saya cita-cita Eddie Bruce Lee tu. Cita-cita Eddie Bruce Lee. Ha. Dan Bruce Lee dia kata, I don't know whether I'm the best. But I don't want to be the second dia kata aku tak tahu sama ada aku ni yang terbaik tetapi aku tak mau jadi yang kedua terbaik. Ah, saat Abu ni dia cabar dia orang merata. Masa dia muda dulu kan. Dia dia pun muda mati. Umur 32 dah dah meninggal. Jadi saya pun lebih kurang macam itulah perangainya. Nak test power. Belajar silat, test power. Sampailah orang kata silat-silat yang bukan-bukan nak -bukan belajar tu kan, silat-silat. Dulu ada sat, ni lah, satu grup silat tu. Budi suci, wali suci, nasrul, hak, apa semua tu. Kan. Saya masuk tu. Masuk tu naik adik kuat. Kan. Masuk naik adik kuat. Sampai satu peringkat tu, yang so zikir ni, kan. Sampai kita rasa itihad. Itihad tu macam bersatu dengan Tuhan tu. Sampai mengaku Tuhan. Ha, sampai rasa tapi itulah orang-orang uh, yang pandai-pandai saya duduk dalam pondok ya ustaz jahat-jahat zehut -jahat kan ha? duduk dalam pondok ada Tok Gua Yusin Tok Gua Yusin ni arah Tok Gua Yusin ni dia di pondok Misbahul Falah dia murid kepada Tok Kenali ha jadi dia kata panggil orang kampung panggil saya si Awang tu ha. Awang ni plek dah, Awang ni <laughs> elok cari diri dia kata elok cari diri Sebelum kita kenal Allah, kita cari. Cari diri kita dulu. Uh, lepas tu, itulah. Daripada situ, saya merantau lah. Saya merantau kalau orang putih kita soul searching. Nak mencari jiwa, kan? mencari ini. Soul searching. Uh, sampailah saya di satu tempat. Uh, sebenarnya, Sebelum tu ada kampung saya tu ada Oh, inilah ada tempat a uh, dikatakan zawiyah belum lagi. Kan? Belum-belum lagi zawiyah. Sebab dia ni murid kepada Abah Hanum. Mursyid saya yang inilah. Murid pada Abah Hanum dan dia baru balik pada tu. Dan saya pergi berjumpa dengan dia, dia pun suruh saya pergi ke Singapura. Singapura tu ada wakil mursyid saya tu. Ada wakil mursyid saya dan daripada uh, Singapura saya kerja kontrak masa tu. Nak kutip duit nak pergi ke Indonesia Mursyid saya tu ada di Indonesia Di Pesantren Suria Laya Di Jawa Barat Suria Laya tu maksudnya cahaya yang Benderang lah ha, Mursyid Jadi Apa ni Saya pun pergi ni lah uh, Kutip duit kerja kontrak Dekat 2 uh, bulan juga Lepas SPM masa tu SPM dah tak ambil tahu dah lulus tak lulus <laughs> Muslim lima kaki mana tu kan <coughs> tetapi sebenarnya sebelum saya merantau tu kan, saya teringat pesan mak saya mak saya kata awang mak nak pesan satu ya dengan hang jangan bergaduh jangan bergaduh dan masa tu uh, saya dengan seorang kawan lah. Kami sama-sama masa tu nak merantau cari guru lah. Kan? Di Singapura masa tu. Kita tengok baju masa tu. RM6 dia jual baju ni kan ke meja ni. Kan? Cantik-cantik baju tu. Jadi kawan saya tu. Yang Rahman ni nama. Saya nama Razak. Dia nama Rahman. Kan? Uh, Sekejap-kejap dia pilih baju ni. Sekejap dia pilih baju ni. Kan? S sampai uh, toke kedai yang yang jolok baju tu dia dah macam meradang jolok kawan dia tu kan jadi saya tengok dia nak jolok kawan saya, saya tarik tu memang tiba-tiba bila sampai penumbuk depan muka dia tu saya terbayang muka mak saya awang jangan gaduh mak besar itu ya memang. jangan gaduh terbayang muka dia Memang penumbuk tu betul-betul berhenti depan muka dia tu. Tergamam dia masa tu. Dan bila saya teringat pesan mak saya tu. Kan? Kan? Kalau jadilah penubuk saya singgah ke muka dia. Keliling ni. Keliling. Kawan-kawan adik beradik. Tokai kedai. Kita duduk ni negara orang Singapura pula masa tu. Kan? Sebenarnya itulah kan? Kadang-kadang kita lupa lah. Wali yang paling dekat pada kita ni sebenarnya. Kan? Ibu kita. Kan? Dan itulah sebenarnya ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu kan. Rabitah kita untuk nak dapatkan kekuatan sebenarnya adalah kasih sayang. Kan? Kasih sayang. Uh, itu ni lah, kita tinggal sekejap serta tu. Ha, kita pergi. Dan saya bekerja masa tu kan. Kerja kontrak. Man. Masa tu gaji gaji saya 20 dekat RM30 lah RM30. Kalau kerja kontrak di Malaysia ni RM6 dia. Sehari RM6. Sana RM30. Ha. Oh, masa tu RM30. Kira kalau kita nak belanja tu slot loi semua-semua dulu top lah masa tu kan baju-baju pun semua berjenama lah Levi's lah apa lah tapi bukan itu cita-cita kita kan dan masa tu saya buat kerja orang tak mau buat kerja tu dia walaupun dia relax duduk saja tunggu tetapi pancang macam tu tu ambil BRC naik ha. jadi kita kerja kita bergayut dekat pancang tu tarik BRC tu ya bukan ada safety safety line ke apa Kan? Bergayuk macam tu. Tarik mana? ah, ha, yang lain-lain. Kau -lain, orang pegang belakang. Tarik. Kerja kita itu je. Dalam saya kerja tu. Eh. Tiga empat orang. Tiam <tiumlah> Orang Hindun lah. Dia tu, ke bawah. Ha, tapi memang kita. Masa tu orang kata. Inilah. Kan? Kita dah belajar macam-macam dulu kan. Kan? Macam-macam ilmu lah. Kira benda tu dah. Tak ni lah. Uh, kemudian uh, Itulah dah cukup duit Apa semua agak-agak ni Pergilah Masa tu berjumpa dengan Mursyid tarikat masa tu, Mursyid tarikat Qadiriyah Naqsyabandia Nama dia hmm. kiai Haji Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifid Bin Abdullah Mubarak Tapi Apa ni uh, Dia dipanggil nama sing, singkat dia tu Abah Hanum Haa ayah dia tu orang panggil abah sepuh. Ha dia abah Hanum. Abah sepuh ni dia umur 124 orang eh, 24 tahun baru meninggal. Kan. Dan dia dia dah buka uh, ni pesantren dia tu uh, abah abah Hanum ni dalam umur dalam 30-an lah, dah seolah-olah macam di, diajar untuk menggantikan dia. Jadi kalau ada apa-apa dia orang tanya pada abah Hanum dulu sebelum tanya abah sepuh. Abah sepuh ni maksudnya abah yang tua. Abah Hanum ni abah muda. Jadi uh, abah ni mursyid saya ni kan. Uh, apa yang dia dia ajarkan tak susah. Kan amalkan la ilaha illallah. Amalkan la ilaha illallah. Dan sebenarnya bila kita mengamalkan la ilaha illallah tu Tuan tasdiqu bi qalbi amal bil jawarih. Apa? Tasdiq aqrolu bil lisan wal amal bil jawarih. Benar tu sebenarnya memang sumber kekuatan kita dah. Dan dalam dalam amalan la ilaha illallah ni kita kita disuruh zikir jahar tu maksudnya bukan menjerit-jerit tu. Terus boleh didengar, didengar oleh telinga kita sendiri. Dan kita rasakan seolah ucapan la ilaha illallah sepati dengan kita. Dan kita ucap la ilaha illallah. Kan? Dan zikir tu sebenarnya ada kaedah dia lah. Sebab syaitan kata sumala atiana min bain Aku akan masuk menggoda kamu daripada depan dan belakang kamu. Wan aimanihim sebelah kanan kamu. Wan syamalihim sebelah kiri kamu. Kan? Dan kita zikir tu maksudnya kita solalah inna zikri hasni syaitan musuh pada syaitan. Jadi kita seolah-olah macam bersilat dengan syaitan lah. Kan? Syaitan masuk belah tengah. Kan? depan dan belakang kita zikir lah Penuhkan ruang badan kita di tengah tu dengan zikir lah Bila dia kata dia nak masuk aimah ni sebelah kanan, ilaha sebelah kanan. Dan illallah zikir tu. Dan bila sebelah kiri ni illallah tu kita hantar Allah tu pada hati kita ni. Hati kita ni mengempam darah. Darah tu mengalir ke seluruh tubuh badan kita ni bawa Allah Allah Allah. Allah. Kita rasa fana dalam keagungan Allah. Rasa tu. Sebab tu Abah Mursyid saya ni kata, kan? Sedalam-dalam tahu, sedalam-dalam ilmu belum tentu rasa. Tapi secicip rasa sudah tentu tahu. Sudah tentu berilmu. Jadi sebenarnya amalan tarikat ini, kan? Bukan dia bawa ilmu. Ilmu pun ilmu juga. Kan? Mana kita nak tahu halawatul iman? Kemanisan iman mana kita? Ada ilmu. Rasa halawatul iman ada? Tak ada. Rasa. Rasa. Dan itu yang kata secicip saja rasa. Sudah tentu tahu. Sudah tentu berilmu. Asaja As ah ni sebenarnya. Bukan ilmu ni. Asaja ah ni. Bukan ilmu. Dia rasa. lawan dia jubun. Betul ya? Saja, ah, Lawan dia jubun. Dan dalam dalam tarikat ini. Dalam tarikat ini. Kita diajar. Kan, untuk tazkiatun naf. Membersihkan jiwa. Nah, membersihkan jiwa. Melalui tiga peringkat. Peringkat yang pertama dipanggil tahalli. Tahalli itu maksudnya. Tahalli. Uh, uh, takhalli dulu. Takhalli. Takhalli itu kita mengosongkan diri kita ni. Mengosongkan jiwa kita ni daripada apa? Sifat-sifat mazmumah. Sifat-sifat mazmumah tu, jubun tu salah satu pada sifat mazmumah lah. Ego, kan? Tak kebur, uh, sama, apa ni, ria, ujub, kan? Banyak khayal. Ha, itu tu, semua-semua baca kitab penawar bagi hati tu dia ada ceritakan tentang apa ni sifat-sifat mazmumah ni banyak kan. Itu takhalli. Maksudnya kita dalam bila zikir kita dah merasakan zikir tu lebih sebati dengan kita. Kita nak marah macam mana eh? Allah. Teringat. Kita nak kecewa macam mana? Kita teringat Allah. Benda tu bersebati dengan jiwa kita. Kan? Kita buang segala sifat-sifat mazmumah dan proses yang kedua dalam dalam tarekat ini kan ialah tahalli memasukkan sifat-sifat mahmudah dalam diri kita dan salah satu pada sifat mahmudah tu as-saja'ah berani ha selain pada tawadhu kan selain pada qanaah uh, kan rasa cukup dengan apa yang ada kan tu sayyidina ali dia kata aku lah orang yang paling kaya dalam dunia ni orang kata apa yang dia ada apa yang dia kaya? Dia kata sebab aku merasa cukup dengan apa yang aku ada. Dan bila kita mengatakan la ilaha illallah ni. Sebenarnya kita sepatutnya merasa cukup dengan apa yang kita ada. Kan? Tak ada yang paling berkuasa melainkan dia. Tak ada yang paling berkendak melainkan dia. Tak ada yang. Kalau kita nak dapat bencana pun. Kan dia yang bagi. Kan semua datang daripada dia dan kalau kita tengok kan Rasulullah semasa uh, peperangan uh, Badar kan masa tu Rasulullah tahu yang tentera Baginda tu sedikit kurang senjata nak lawan dengan tentera yang ramai kan Rasulullah tak tak kata dia kuat dia kembalikan kepada Allah Allah majdzizli Watani kan doa dia. Ya Allah aku tuntut janji kau ya Allah. Kan? Allah. Allahumma ati. Watani ya Allah. Bagikanlah aku apa yang kau janjikan pada aku. Dan dia kata. intuhlik tuhlik hazihil asabah. Kan? La tuqbat fil ar. Kita kembalikan apa yang kita buat ini. Pada dia. Kita ni hamba dia. Perjuangan kita ni kerana dia. ...serahkan balik. Dan kalau... ...ya Allah... ...ini aku ni... ...aku tak ada buat benda lain... ...nak buat tugas engkau ya. Kalau kalah ni ya Allah... ...engkau tak akan disembah... ...di muka bumi ni. Kita serahkan diri kita... ...pulak-pulak pada dia. Ha dia... ...takkan dia... ...maha penguasa dunia... ...maha penguasa akhirat... ...nak biarkan kita... ...yang melaksanakan tugas dia. Dan... Sebenarnya, sebenarnya kalau kita ikhlas, kita dah tak kalah, dok betul. Kalau kita ikhlas, kita dah tak kalah. kan? kita menang, keputusan kita mesti menang. Kalau kita ikhlas sama ada kita menang ataupun kita syahid, yang juga menang. Sebab Al-Quran kata wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillah amwat. Bal ahyun baya bal ahyun inda rabbi yurzakun. Nah, jangan kamu sangka orang terkorban jalan Allah itu mati. Bahkan mereka hidup di sisi Tuhan mereka dengan mendapat rezeki. Menang. Tu kan. Apa kita nak takut? Kan yang penting kita ikhlas, kita berjuang kerana dia. dan uh, tentang tentang keberanian ya tuan dia rasa tu lah. rasa dan rasa ni uh, ada satu hadith, lah hadis yang mengatakan salahun man kunna fi wajada halawatul iman kan orang siapa yang ada tiga perkara ni dia akan mendapat merasakan kemanisan iman an yakunallahu warasuluhu yang kita mengatakan Allah dan rasulnya dengan ahab ilahi mimma siwa huma bila kita mengatakan tak ada dah yang lain yang kita cintai melainkan Allah dan rasulnya dan yang seterusnya kan yang apa an yuhibbul mar'a an yuhibbul mar'a Uh, la yuhibbu illa lillah. Kita mencintai saudara ni lah, seperjuangan dengan kita ni, tak, tidak ada khana lain melainkan khana Allah. Kita berkorban ni lah, kita berkorban dia berkorban, kita tak ada lain. Kalau kawan-kawan khana lain ini, kut-kut mau masuk ke, kan dia ada ada dia punya ni lah. Ada udang sebalik mi ada. Macam-macam di -macam sebalik-balik itu. Tetapi kalau kita bersahabat, berkawan, berjuang bersama-sama, satu satu wadah, satu cita-cita, satu dia, dia dia punya feel dia lain. Kalau kita tengok para sahabat dalam peperangan Uhud. Kalau kita tengok yang mati itu 30 panah. Kan? Kita buat gerakan ni, kan? Baru kena tembak pum tangan, Kuda-kuda gedog helikopter hantar Casey Vag pergi buat keluar pada hutan. Ha, kalau kita tengok dalam peperangan dalam peperangan Muqtah dan Jaafar bin Abi Talib kan. Jaafar bin uh, Abi Talib kan masa tu kan dia pegang panji-panji itu. pegang tangan kanan, tetak tangan kanan. Dia pegang tangan kiri. Tetak tangan kiri, dipegang dengan puntung tangan yang masih ada tu lagi. Ditetak kepala baru mati. Dan dikatakan depan belakang penuh dengan panah. Itu tanda apa orang yang mati macam tu Ustaz? Apa tu? Tanda apa? Tanda cinta. Tanda cinta orang yang mati macam tu. Ustaz kalau Inustan. <laughs> layan sikit lah Inustan. Inustan ni. Eh? Kalau start-start hero terus kahwin dengan heroin. Lakuk buat filem tu. Kan? cinta ni dia mesti ada dia punya orang kata apa ni? Mahar dia. Apa mahar cinta ni Ustaz? Pengorbanan. Pengorbanan. Dan kita tengok macam mana cintanya orang kepada Rasulullah. Bila dalam peperangan Uhud kan ada yang yang mati dan sebagainya kan dan orang katakan Rasulullah tu mati dah dah, dah wafat kan dalam peperangan tu. Kan? Dan dia kata kalau Rasulullah wafat apa guna aku hidup lagi? Banyak lagi lah kalau kita cerita-cerita orang pemberani ni. Kan. Sebenarnya saya lepas Bruce Lee ni. Kan? Lepas Bruce Lee. Selain daripada Rasulullah lah sebagai idola saya eh, tu, tak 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 habis lagi pasal tak tahal takhalli tah tahalli belum lagi. Ni macam nak nak cerita pasal cinta pun belum habis kita. Okeylah. Okay lah. Uh, bila katakan tak tajalli tu kita masukkan sifat-sifat yang terpuji pada diri kita. Dan bila kata tajalli tu kan model bagi kita kan nak masuk dalam diri kita tu Rasulullah laqad kana lakum rasulullah uswatun hasanah contoh teladan yang baik tiru pribadi dia kita jadi bukan saja apa ni inilah jadi pencinta dia lah qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni kalau kita kata kita cintakan Allah ikut rasulullah macam dan tu sertakan yang itu contoh keberanian yang tertinggi apa semua memang diakui. Dan yang bawah dia sikit tu Sayyidina Ali. Yang tak pernah lari dalam peperangan. Ah Uhud kan. La Uhud kan. Washi nak bunuh. Washy nak bunuh mula-mula Washy sebenarnya bukan nak bunuh Sayyidina Hamzah saja. Nak bunuh Rasulullah. Pergi tengok-tengok Rasulullah tak boleh Para sahabat mengorbankan diri, membentengkan diri dia untuk mempertahankan Rasulullah. Sebab apa tu? Itu sebab kasihkan Rasulullah. Okey, tak apa tak dapat Rasulullah, Yang tak dapat Muhammad pergi cari Ali. Kan, cari Ali tengok, eh. Hey. kata Wahsy ni sendiri cerita. Seolah Ali ni ada mata di belakang dia. Ha, panah datang daripada jauh di, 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 ni. Di tepi ni. Tapi lah, walau macam tu disertakan yang ni. Itu yang dikatakan ada suara yang daripada Bukit Uhud tu kata la fata ila ali la saiful ila zulfaqar selepas peperangan Uhud tu macam mana Rasulullah apa ni Ali tu meng, meng orang kata melontarkan dia diri pada golongan-golongan yang banyak datang menerang Rasulullah tu dia, dia lontarkan diri dia. Nak dikatakan luka dia masya-Allah. Kan? walaupun macam tu cepatnya dia tetapi masih luka dah ramai sangat mana nak sempat kan dan dalam inilah dalam kitab uh, Imam Al Muhtadin Imam Al Muhtadin cerita tentang Imam Ali itulah kan diceritakan disenaraikan nama-nama ni orang-orang yang terbunuh lebih daripada 30 orang siap dengan nama-nama ni yang dibunuh oleh Sayyidina Ali dalam peperangan ha uh, dalam peperangan uh, Badar tu Jadi apa ni? Dialah lawan seorang sama seorang. Ha? Dan dalam peperangan Uhud ada juga sahabat-sahabat yang lari tetapi Ali tak. Ha, itu kalau contoh-contoh sahabat yang dia kata bersifat as-saja'ah Ali. Dan dalam peperangan uh, dalam peperangan uh, Sahaja bantu bicara apa? Ya alam peperangan hunain kan dengan peperangan hunain ni kalau datuk tengok kan agak-agak kenapa uh, macam badar kenapa kita kalah sebab perjuangan kita dah ter terkeluar daripada ucapan la ilaha illallah tu kan kita lebih utamakan harta daripada perintah rasulullah kan dan dalam peperangan hunain pun dah ter, terlari pada La ilaha illallah tu. Isa'at jabat tu. Isa'at jabat kum. Kasratikum. Kita rasa bangga. Kita tak. Sebab kita ramai. Rasa bangga. Tak ada yang. La ilaha illallah tu yang maha berkuasa. Yang maha berindah. Yang baik. Semua dia. Kita ada ingat jumlah tu yang memberikan kita. Kekuatan. Dan macam mana berani Rasulullah duduk atas. Atas kaldai tu. Dan Rasulullah kata. Anak Nabi. La kazib. Kan? Dan ada dia kata tu lagi. Kan? Yang apa? Anabnu Abdul Muttalib. Agak-agak itu agak-agak kenapa Rasulullah kata itu? Ini pasal rabitah lah kalau kita nak cakap. Masa satu, yang pegang kaldai Rasulullah itu kan adalah Abu Abu Sufyan Al-Harith. Kan? cucu pada Abdul Muttalib. Sufyan Al-Haris tu kan. Ha, ha. Yang baru masuk Islam yang Rasulullah tak mau. Ha, ha. Cucu pada Abdul Muttalib. Dan yang sebelah ni, apa ni? Abbas. Ya, ha, sedara juga. Anak anak Abdul Muttalib, bapak sedara Rasulullah. Yang di depan tu Ali. Ha. Jadi orang-orang dulu, bukanlah kita nak suruh resis ke, nak suruh berjuang atas bangsa. Tapi kita itu dinamakan Robita. Karena aku ni nak jaga nama Tok Nenek aku nak. Ini yang ada bersama aku. Yang lain mana? Hampir punya. Ah, ha, ini kurang macam itulah. Rasulullah berdiri kata. Dan dikatakan dia angkat jubah dia sampai nampak paha. Itu yang Imam Malik katanya. Boleh kalau orang buat kerja ke apa ni. Boleh pakai seluruh pendek. Itu antara ni lah. Itu kita bincang lain tu Buat, buat peka okay. nah, ni. Jadi apa ni uh, tentang apa ni uh, proses tazkiyatun nafs itu kan? Dan benda ini rasa yang tak boleh kita pelajari tapi melalui rasa. Bila bila rasalah kita dapat mengikuti Rasul, Rasulullah dengan cara yang yang lebih lebih dekat, lebih ini. Sebab Rasulullah mengajar kan? Bukan saja intuition untuk mendapatkan ilmu yang dia, dia, bawa oleh Rasulullah itu bukan saja hafalan, bukan saja yang menggunakan akal. Kan? Ada banyak. Sebab tu kalau kita tengok proses-proses dalam tu dia ada ilmu syariat, tarikat, hakikat, makrifat sebab dia banyak. Dan hati-hati yang nak merasa tu dia ada dia ada apa ni? Sodrun, kolbun, apa ni? Fuadun, ha, lubun dia berbeza. Melayu ini perkembangan kita tu menuju dia itu itu itulah uh, yang yang dikatakan itulah lah uh, yang katakan rasa tu tadi kan yang ada tu dua tu itu dua-dua tu tentang sayang dua-dua tu tentang sayang kan dan satu lagi tu ha anyaqrahu anyaqrahu bermaksud kamu benci Yu'ada uh, ada fil kufri Kamu benci Nak balik kepada kekaf, kekufuran Kekafiran kan? Tak benci pada itu Untuk menjadi orang Orang yang menolak hukum Allah ni Yang menentang Allah ni Kita benci lah kan? uh, Kama Yukdafa fil tu Seolah-olah macam kita takut dilontarkan ke dalam api. Itu feel tu. Feel. Orang yang mungkin dulu jahat ke apa-apa kan nak cerita-ceritanya ya di Bruce Lee apa agak dulu kan kan tapi bila dia dah rasa kemanisan iman tu kan dia takut nak nak jadi inilah ha, macam dulu-dulu zaman zaman lanun dia itulah kan dia nak ha, jadi antara kata-kata Sayyidina Ali kan keberanian itu ialah kuatnya kita ni kan antara tanda-tanda kuatnya kita ni melawan kehendak ataupun benda yang kita tak sukai itu benda-benda jahat yang kita tak sukai. Itu yang datang keberanian. Jadi sebenarnya dua cinta satu benci. Sebenarnya Datuk kan dalam cinta ni kalau tak ada benci tak cukup. Betul tak? Ha. Cinta ni kalau ada sayang, je tak ada benci. Sebab benci tu tandanya kita sayang pada ha kalau kita suka orang buat benda tak elok pada kekasih kita dengan orang yang kita sayang, benci. Kan? Kalau kita sayang orang yang nak bencikan kekasih kita atau tu nak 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 teroboh kekasih kita tu kan kita kita sayang juga. Tak ada lah sayang. Betul tak? Kan? Maksudnya kita benci apa yang kita tak suka orang lakukan pada kekasih kita tu. Itulah sebenarnya keberanian. Itulah sebenarnya keberanian. Dan orang yang berjuang kerana kekasih dia ni. Datuk, macam cerita Inustan Dia punya feel tu Nah, macam kita tengoklah kan. Hero ni kena pukul depan hero ini. Kedebu, kedebu kita kaki kita ni. Kan tangan kita ni. Kan dia punya feel tu. Perjuangan dia tu. Huh, manis tu. Manis. Dan manis tak manisnya orang berjihad di jalan Allah ni. Sebenarnya tu manis dalam perjuangan ini. Ni, ni macam kita kahwin tu. Ha. Yang manisnya bukan kahwin tu tu. Kan? Masa mengorat. Ha, masa cerita P. Ramli, duk keting-keting-keting botol air tu kan. Tiba-tiba apa-apa dia yang buka. Ha, kan? Sembunyi. Ha, sembunyi balik. Tulis surat, letak bawah pasu. Itu thrill dia. Perjuangan nak mendapatkan kekasih tu. Itu yang dah kahwin. Masa belum kahwin, kentuk panggil tu. Ha, tapi dah kahwin tu, yuk dan ini diceritakan dalam dalam hadis diceritakan dalam hadis ma ahadun yadkhulul jannah tidak ada seorang ni yang masuk ke dalam syurga ni kan apabila ditunjukkan syurga kan yuhibbu an eh? yarji'a ila ila dunia, kan yang nak balik ke dunia ni wa ma alal ardi min syai'in kan min syai'in kan? walaupun diberikan dunia seisinya macam-macam berikan pada dia dia tak mau uh, dia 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 tak mau dah balik tak mau dah balik dah duk syur dah duk sikar illa illa syahid kecuali orang mati syahid kan seronoknya perjuangan tu kan orang yang mati syahid seronok dia dia membuktikan kasih cinta sebenarnya harga cinta tu lagi manis Perjuangan untuk mendapatkan kasih itu lebih manis daripada syurga itu. Dan dia bukan nak, nak, minta mati masuk apa pergi berjihad dan mati lagi. Asyram marah kan dalam tu. Sepuluh kali lagi. Indahnya mati orang yang berjuang ni. Jadi, eh, kalau indahnya benda macam tu, takkan kita nak takut tu? Kita buat kerja sampai lupa makan minum, sampai lupa nak bini kadang-kadang kena -kadang kadang -kadang nak cari duit. Cuma nak dengan duit banyak kita rasa kita dapat hidup dengan indah. Kita dapat hidup dengan bahagia. Tapi ini lebih bahagia pada dunia seisinya. Berjihad kerana kekasih kita. Dia tu uh, Datuk dah bersyair berpuisi apa semua. Saya ada juga sekarang puisi hudu-hudu tu. Nak dikongsikan ni sebelum masa dia time kan. Adalah puisi sikit. Tajuk puisi saya ni mati. Mati itu tentu pasti. Hidup itu mujur rezeki. Orang susah merempat kuli abdi mati Raja Pemaisuri Hartawan Menteri Mati Takut mati, mati Berani pun mati Tapi kalau takut mati Dia mati sebelum mati Diperlakukan orang bak boneka tuli Ditolak ke sana sini Dipandang sepi tak dipeduli Orang berani mati Mana pergi digeruni Walau sudah mati Dia seperti hidup lagi disanjung dan diingati pembakar semangat orang berbakti. Bagi pendeta sufi, istilah mati sebelum mati memberi lain erti. Hanya padanya tertumpu bakti, ruh kembali ke langit sakti pada dunia dipandang sepi. Dalam hidup ini yang paling dahsyat ialah mati. Bagi mereka yang tak takut mati, takkan takut apa-apa lagi. Hidup paling sengsara kita mati. Tapi sengsara sesudah mati kita tak dapat hidup lagi. Sengsara yang abadi. Dari hidup mewah dalam keji lebih baik sengsara hingga mati. Tapi diredai ilahi Rabbi. Dibalasnya nanti nikmat abadi. Bagi orang yang mengikhlaskan mati, memperjuangkan agama yang maha tinggi, Kekal hidup di syurga Firdausi Jasad tak hancur Harum mewangi Untuk hidup kekal abadi Aku rindu ternanti-nanti Segugus peluru menjemputku pergi Ke sisinya yang hidup tak mati-mati Bila -mati. Taufik Terima kasih Terima kasih Bila yang, yang dihormati timbalan Pesu Polis Dato' Abdul Razak bin Muhammad Yusof atas huraian sebentar tadi. Kalau tuan-tuan pejamkan mata tak melengok siapa yang bercakap, saya orang akan menyangka kita sedang berbicara dengan asatiza, ustaz-ustaz, tapi inilah dia yang saya sebutkan sebagai legend. Orang yang memiliki keberanian peringkat tertinggi di Antiraf tetapi hubungannya dengan Tuhan luar biasa sekali. Maka apa pelajaran untuk kita wahai adik-adik sekalian? Sepatutnya orang yang semakin hebat, semakin berani Semakin meredah dirilah di hadapan orang lain. Inilah kehebatan yang kita begitu-begitu ambil pelajaran pada malam ini. Alhamdulillah kita dah sampai pada penghujung pertemuan di dalam forum kita. Forum bicara pahlawan Islam dan juga keberanian. Marilah kita hadirin-hadirat sekalian. Tanamlah sifat berani. Elok parang kerana besi. Elok besi kerana bajanya. Elok orang kerana berani. Elok berani kerana benarnya. Jangan kita jadi bangsa pengecut. Apa tanda orang pengecut? Membela yang hak dianya takut. Apa tanda orang keji? Menghadapi musuh dia lari. Apa tanda orang terlaknat? Bertemu musuh eko bercawat. Apa tanda orang nista? Menghadapi lawan pucatlah muka. Mulut besar, hati berkarat. Bertemu lawan, larinya cepat. Takut mati, menepi. Takut bengkak, merangkak takut melawan nasjid duduk di hutan takut bersakit hidup akan dihimpit takut bersusah makan tanah takut berpenat akan terkulat ayuh orang muda sekalian hidup di dunia penuh cabaran patah semangat binasalah badan hidup di dunia godaannya banyak hilang semangat maruah tercampak hidup di dunia banyak masalah lemah semangat hidupkan susah bila semangat sudah patah Sebarang kerja takkan menyudah Kalau semangat sudah layu Masuk gelanggang mendapat malu Kalau semangat sudah padam Ke darat sesat ke laut karam Kalau semangat sudah melemah Duduk berunding patahlah didah Namun kalau semangat kuat dan kukuh Sebarang kerja takkan tertangguh Kalau semangat sudah berkobar Menghadapi musuh takkan gentar Nyur gading tinggi mahligai Sayang ketupat berisi inti Hancur daging tulang bercerai belum berjaya takkan berhenti. Sekali itulah sembang-sembang kita pada kesempatan malam ini. Sekali lagi kami mengucapkan ribuan terima kasih khusus kepada Deputy Commissioner Polis Datuk Abdul Razak bin Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Polis Pahang yang sudi berkongsi cerita pada malam ini yang luar daripada kebiasaan tugasan beliau dari sudut kita bagaimana nak mendapat keberanian iaitu dengan mendekatkan diri dengan Yang Maha Esa. Terima kasih juga kepada seluruh jemaah yang sudi datang walaupun cuaca hujan di luar sana. Terima kasih kerana memberi sokongan pada program-program anjuran Masjid Negeri dan jangan lupa minggu hadapan program Majlis Taklim Darul Makmur akan diadakan pada 27 September 2022 bersamaan 1 Rabiul Awal kita mengadakan program Road to Maulidur Rasul dan kita mengundang Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al Hamid. Jadi jangan lupa masukkan dalam diary pada minggu depan 27 hari bulan September 2022 lepas maghrib. Sekadar itu kembali semula kepada Ustaz Arif sebagai pengacara majlis. Silakan. Alhamdulillah. Selesai sudah forum bicara pahlawan kita pada malam ini. Pihak majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada dua orang panelis kita di atas perkongsian amanat dan kata-kata semangat. Setinggi-tinggi penghargaan juga dan ucapan terima kasih di atas kesudian semua untuk hadir bagi memeriahkan forum bicara pahlawan yang bertajuk Islam dan keberanian ini. Kepada semua jemaah yang hadir malam ini, silalah lagi datang bertandang ke Masjid Negeri Sultan Ahmad Satu Kuantan untuk majlis-majlis ilmu yang akan datang. Kami warga Masjid Negeri Sultan Ahmad Satu Kuantan memohon maaf atas sebarang kekurangan dan kelemahan sepanjang program ini berlangsung. Sedikit makluman, selepas solat isyak dijemput kepada pegawai dan anggota polis ibu pejabat kontijen polis Pahang untuk tampil ke pentas utama forum untuk sesi bergambar. InsyaAllah selepas solat isyak dijemput pada hadirin untuk menjamu selera dengan hidangan yang telah disediakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.